Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li kafatil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi tabi'in bi ihsani ila yaumiddin wa khususan ila arwahi ba'ina wa ummahatina wa li ikhwanina wa li akhwatina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masarikil ardi wa magharibiha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma annal haqq haqqa warzuqna tibah wa anal batilan batila warzuqna tinabah. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala Allah wala quwwata illa billahil azim. Fa inna asdaqal hadisi kitaballah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Qala Allah ta'ala fil kitabil aziz ba'da a'udzu bi qala Allah ta'ala fil kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, syukur kepada Ta'ala yang mana dengan izin limpah dan kurnia kita masih diberikan oleh Ta'ala nikmat yang sebesar-besarnya nikmat, yang nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga kan hari ini di awal bulan Rabiul Akhir kita masih lagi dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mentaati perintahnya, perintah yang wajib maupun yang sunat-sunat. Kita selaku hambanya wajib mentaatinya, dan sama-samalah kita berusaha untuk meninggalkan segala yang ditegah dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik tegahan ataupun larangan itu yang haram maupun yang makruh-makruh. Yang saya muliakan afadil Tuan Imam, Tuan Pengusi, Tuan Bilal, Tuan Siak, para EJK surau yang berbahagia, para ustaz-ustaz, tuan-tuan guru, pucuk pimpinan masyarakat, ketua-ketua persatuan penduduk seterusnya, muslimin dan muslimat, anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Apa khabar tuan-tuan semua?
Alhamdulillah tuan-tuan, sama-sama kita memperbanyakkan doa buat saudara-saudara kita se-Islam yang telah berjuang di Palestin menentang Zionis. Tuan-tuan, agar diberi kekuatan, diberi kemenangan mengikut bantuan Allah Subhanahu wa taala, agar diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan untuk terus mempertahankan bumi Anbiya, yaitu bumi Palestin, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik, malam ni terus kita sambung kitab kita sampai muka surat berapa ji? 90 sampai ayat yang ke-28 di dalam surah yang ke-16 tu, ayat yang saya baca tadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian, kita masih lagi menceritakan bab perkara berkenaan tentang Iqra, yakni baca tafsir itu supaya faham dan amal dan sebarkan. Dan barulah Allah Ta'ala kasih kepada kita dan kita rasa sayang atas amalan-amalan yang kita buat itu atas dasar faham yang kita baca sendiri, termasuklah bacaan di dalam sembahyang yang saya dah ulang-ulang dah bulan lepas, dah bagi tahu juga. Dah hafal belum kak yang 8 perkara tu? Rabbighfirli maknanya, okay, warhamni wadhburni warfa'ni, angkat, warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini, sehat tubuh, dan wa'fu ani, minta maaf, minta ampun, dimaafkan. Paling kuranglah faham kita di dalam bacaan dalam sembahyang kita kak ya. Dah hafal yang 8 tu, kita aktifkanlah pula, naikkan yang lain pula. Dah doa iftitah pula, Allahu Akbar kabira. Apa maknanya? Allah yang maha besar sebesar-besarnya, walhamdulillahi katsira, pujian bagi Allah Ta'ala sebanyak-banyaknya, sehingga kan tahiyat akhir kita, at-tahiyatul, segala penghormatan, mubarak, keberkatan, salat kita yang baik-baik semua datang kepada Allah Ta'ala. Salamu alaika ayuhan nabi, dan untuk nabi dulu, kemudian baru untuk yakni assalamu alayna wa ala ibadillah isalin, kepada hamba-hamba yang soleh, baru syahadah kita. Satu-satu tuan-tuan kita terjemahkan bacaan di dalam sembahyang kita, insya-Allah tuan-tuan, barulah rasa nikmatnya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala bila bacaan-bacaan yang kita baca dalam sembahyang itu kita faham. Bahkan boleh kita syurkan untuk berdoa yang 8 tu, Rabbighfirli warhamni wadhburni, doa. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, barulah yang dikategorikan, kata pengarang kitab ni kekasih Allah Subhanahu wa taala tu siapa? Mereka yang terus melakukan perkara-perkara apa yang telah disebut oleh pengarang kitab kita ni. Kita tengok, dan Allah yakni mengeluarkan kamu daripada perut yakni ibumu di dalam keadaan yakni tidak mengetahui sedikit pun. Daripada lahir kita dulu, Allah keluarkan daripada perut, tidak tahu apa sedikit pun. Nak ceritanya lahir ke bumi ni tak kerti apa, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Namun apa yang dipesankan oleh pengarang kitab kita ni bergantung kepada ibu dan bapanya. Ibu yang bapa tu yang mendidik anak-anaknya. Kita ajarkan semua anak-anak kita mengaji. Dan alhamdulillah berlapik pada diri saya tuan-tuan, anak-anak saya semua guru yang pertama mengajarkan alif bata tu
yakni Iqra, guru yang pertama ayahnya lah. Dan yang mendidik pendidikan selain tu ibunya lah, tuan-tuan. Sebab ibu ni orang yang paling hampir dan dekat kepada anak-anak. Dialah guru kepada anak-anak kita semasa dia kecil lagi. Ibu dan bapa dan para pemimpin, juga para pemimpin, mengajarkan perkara-perkara yang baik-baik. Disebut di dalam kitab Muniyatul Musalli, tuan-tuan, yang dikarang oleh Syekh Daud Al-Fatani. Seorang pemimpin mestilah memaksa rakyatnya untuk melaksanakan sembahyang. Sekiranya tidak sembahyang, bolehlah dikenakan tindakan kepada rakyatnya. Tuan-tuan, sekurang-kurangnya apa yang dipesankan oleh ulama macam tu, tuan-tuan, paling tidak, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Tapi pemimpin-pemimpin dah beri laluan kepada para da'i, para pendakwah, untuk mengajarkan rakyatnya, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, supaya rakyat reti, supaya rakyat celik untuk memahami isi kandungan ayat-ayat Quran yang perlu diajarkan seperti mana yang disebut oleh pengarang kitab kita ni, tuan-tuan. Dikenalkan Allah, supaya kenal Allah. Awaluddin ma'rifatullah, awal-awalnya agama nak kenal Allah. Jangan sibuk kita takut anak-anak kita tak ada kerja, tak ada makan, tak ada minum, yang awal-awal. Tapi kita tidak pernah kenalkan anak-anak kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Perkara itu amat penting, tuan-tuan, di dalam sebuah kehidupan kita umat Islam. Yakni para pendakwah juga bergantung kepada para pendakwah, yakni untuk memberi ilmu dan pendidikan untuk menjadikan seseorang itu jadi orang yang baik, tuan-tuan. Menjadi orang yang baik, yakni orang yang beriman ataupun sebaliknya. Yang kita minta hari itu, tuan-tuan, kepada Allah Ta'ala, ya Allah, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Minta taufik dan hidayah pada Allah Ta'ala. Cuba kita fikir-fikir, tuan-tuan, sambil jawab, cuba ibu-ibu sekalian. Orang yang dapat hidayah ni macam mana orangnya? Macam mana orangnya? Jawab salah tak apa, bang. Macam mana agak-agak? Ya? Bertaubat. Kata abang, orang yang bertaubat. Yang lain, kak, orang yang dapat hidayah ni macam mana? Ciri-ciri dia macam mana, tuan-tuan? Tapi apa yang disebutkan oleh tuan-tuan guru dulu, muslimin dan muslimat sekalian, Ustaz Ghazali Hasbullah kata dulu, orang yang dapat hidayah ni orang yang taatlah kepada Allah Ta'ala. Maknanya buat yang diperintah, tinggal yang dilarang. Buat yang diperintah, tinggal yang dilarang. Masa tu dia tanya pula, dia kata, apabila orang ni dah taat dah datang masjid surah, dah datang solat berjemaah, bagus dah datang dengan majlis ilmu, tapi masih lagi dia mengumpat orang, hasad, dengki, khianat, mencaci orang, kurik daripada dalam kain sampai keluar kain, tahu tuan-tuan muslimin dan cakap kotor, cakap tak berlapik, cakap main lepas, cakap menyakitkan hati orang. Kalau yang macam ni ditanya kepada kami dulu, kepada tuan guru tu, dia kata orang macam ni dapat hidayah ke tak? Tuan-tuan yang geleng kepala. Ada? Maknanya nampak apa yang telah diajarkan kepada kita. Itulah yang dikategorikan ni tadi, tuan-tuan, oleh pengarang kitab kita ni. Muslimin dan muslimat sekalian, itu pasal termasuk para dakwah mengajarkan perkara benda-benda yang baik-baik. Ada perkara benda yang baik-baik. Kitab kita dulu yang lama, 50 tanda-tanda orang munafik, yang dikarang oleh Dr. Hanafi Muhammad. Apa katanya? Salah satunya, mengumpat ini adalah salah satunya ciri-ciri orang munafik. Ada
Tapi orang jauh semua masih ada lagi yang jenis pengumpat. Maknanya ciri-ciri orang yang dapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala ni tuan-tuan, dia akan sentiasa membuat benda yang baik-baik. Tinggallah perkara yang dilarang. Diminta tinggalkan perkara yang dilarang. Begitulah yakni banyaknya ilmu Allah Ta'ala yang dinyatakan di dalam Al-Quran dan yang ditunjukkan oleh Nabi. Banyaknya ilmu Allah Ta'ala. Kullau kanal bakhru midadan li kalimati rabbi lanafidal bakhru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Tengok Allah Ta'ala sebut, katakan Muhammad, sekiranya air lautan itu dijadikan tinta untuk menulis kalimat-kalimat Tuhanmu, niscaya akan kering air lautan tadi. Namun ilmu Allah Subhanahu Wa Taala tak habis lagi. Walau kamu tambahi dengan sebanding lagi air lautan sekali lagi, ilmu Allah tak habis. Namun yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita ni sedikit sangat. Ilmu yang diberikan kepada kita. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi ila qalila. Yang tadi ayat 109 surah yang ke-18. Yang ni pula tuan-tuan muslimin dan muslimat surah yang ke-17 ayat 85. Allah terangkan sedemikian, itulah ilmu sedikit sangat diberikan kepada kita. Dengan Al-Quran yakni di bibir, dengan Al-Quran di hati, orang itu yakni sentiasa dekat dengan Allah Ta'ala, dan Allah Ta'ala tetap bersamanya setiap ketika. Dengan Al-Quran di bibir setiap hari, tuan-tuan, banyak mana dah kita hafal lagi? Banyak mana dah? Tuan-tuan, terkadang tuan-tuan muslimin dan muslimat, saya ulang balik yang saya sebut yang lepas. Nabi tak tidur sebelum baca surah As-Sajdah. Nabi tak tidur lagi sebelum baca tu. Kita macam mana? Tidur tak baca surah As-Sajdah, kan tak sama tu. Kalau kita baca setiap malam 30 ayat itu, insya-Allah hafal. Imam tak datang subuh pagi Jumaat, kita boleh semua dah. Sebab dah kita baca setiap hari 30 hari sebulan, insya-Allah hafal dah tu 30 ayat tu. Tapi sebabkan kira kurang, ini kata pengarang kitab ni tadi, Quran di bibir. Tuan-tuan, satu cerita seorang tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, seorang wali Allah dimimpikan mimpi memandang dan melihat negeri akhirat. Tuan-tuan, cerita ni popular. Para dai juga cerita, tuan-tuan, apa yang dimimpikan. Dilihat di sebelah sana ramai orang tengah mencari-cari, mengkorek-korek, dikorek-koreknya tanah. Semua mencari-cari. Ada seorang abang tu, seorang pakcik tu duduk relax macam abang. Abang nama apa bang? Nama apa? Lupa ada nama dia. Nama abang apa? Abang Zabri. Abang Zabri. Cuba kita tengok Abang Zabri duduk relax tak? Betul tak? Nampak relax dah? Dia relax tu, kita tengok sama-sama. Relax duduk macam tu. Jadi ulama tanya tadi, orang yang ramai ke sana tu buat kerja, mencari-cari. Satu orang pakcik tu duduk relax macam Abang Zabri tu. Duduk relax je. Jadi ditanya pakcik, orang lain bekerja keras cari benda apa yang dicari tu, kenapa kamu relax je pakcik? Mimpi seorang wali Allah tadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia kata, mana aku tak relax? Apa yang menyebabkan aku relax tak buat kerja? Dia kata, cuba kamu tengok besok, kamu pergi ke pasar Seksyen 16 contoh ya, kamu tengok ada beberapa orang jual daging di sana. Kan ramai orang jual daging, contoh macam tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sampai sana tengok, dia kata ciri-ciri
Yang disuruh tengok tu orangnya macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Dia kata seorang lelaki tadi penjual daging. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Jadi tuan-tuan, seorang wali Allah tadi tengok apa yang berlaku kepada lelaki ni. Rupanya lelaki tu anak dia dalam keadaan meniaga. Cuba kita tengok tuan-tuan, pergi pasar burung ni yang paling ramai waktu bila? Waktu subuh. Waktu subuh memang sibuk, hantar barang, beli barang, nak cepat balik nanti sampai rumah, nak hantar anak sekolah semua. Waktu subuh cuba pergi pasar, waktu tu padat tuan-tuan. Jadi waktu subuh tu tuan-tuan ditengok, ulama tadi mimpi tengok tuan-tuan, dilihat, dipandang seorang lelaki penjual daging tadi, tempat dia beratur tapi penjualnya tak ada. Beratur penjualnya tak ada. Dia kata, orang sebelah kata, makcik mai sini, mai sini beli kat tempat saya, tempat saya bagus daging saya. Dia kata, saya tak mau, saya nak beli hak ni, tuan yang ni juga. Orangnya tak ada. Tak apa, kami dah biasa, kami tunggu. Orangnya bagus, timbang bagus, dagingnya bagus. Dia kata, tuan-tuan, habis dia tak lama dia pun datang. Laki tadi dia layannya semua makcik-makcik yang beli daging tadi, dilayan sampai pi habis, sampai balik semua lah. Selepas dia menghilang tadi, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian, habis dia tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, datang lagi customer dia, dia layan balik. Dia layan balik tuan-tuan. Bila habis customer tuan-tuan, dia undur ke belakang, dia baca Quran. Habis customer dia ke belakang undur, baca Quran. Baca Quran terus sepanjang meniaga dia macam tu. Tuan-tuan, dia baca Quran. Jadi seorang wali Allah tadi nampak apa yang dia buat. Rupa-rupanya tuan-tuan, dia menghilang tadi sebab dia sembahyang waktu subuh. Seorang peniaga yang Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quran, rijalul la tulihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salat wa ita'iz zakat. Lelaki yang tidak dilalaikan, tidak dilekakan dengan perniagaannya. Apabila datang perintah Allah Subhanahu wa taala, dia segera untuk mengerjakan perintah Allah taala, terus mendirikan sembahyang dan membayar zakat. Lelaki ini tuan-tuan disebut oleh Ibnu Katsir di dalam tafsirnya tuan-tuan dengan ayat ini. Allah Ta'ala akan nampak dan beliakkan biji mata besok di negeri akhirat tuan-tuan, nampak kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala atas usaha dan atas taatnya dia lakukan semasa hidup di dunia. Rupanya tuan-tuan, seorang wali Allah tadi, dia lihat, dia pandang itu kerja anak dia. Patutlah pakcik seperti mana Abang Zambi tadi duduk relax macam tu, tak ada apa-apa. Rupa-rupanya dah datang hari-hari makanan minuman, tak payah nak buat kerja sama seperti mana orang yang ramai tadi. Sebab apa? Quran di bibir anaknya. Anak dia Quran di bibir. Sentiasa disedekahkan Fatihah, sentiasa disedekahkan bacaan-bacaan Quran tadi, dibuat kepada ibu dan ayahnya yang telah kembali ke rahmatullah. Kita macam mana? Kita banyak baca WhatsApp Ustaz. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tak salah baca WhatsApp. Tuan-tuan, nak kena balance lah sikit. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tak salah. Dah memang zamannya dah. Tapi nak kena balance lah sikit. Jangan duk tinggal perkara kebaikan seperti mana yang disebut oleh pengarang kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat umat sekalian. Begitulah banyaknya ilmu Allah Ta'ala dinyatakan di dalam Al-Quran dan yang ditunjukkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan Al-Quran di bibir, dengan Al-Quran yakni di hati, orang itu yakni sentiasa dekat dengan Allah Ta'ala, dan Allah yakni tetap bersamanya yakni setiap ketika. Quran di hati, dah memang di dada. Ayat-ayat Quran dah biasa kita baca.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tak kira lah ayat-ayat apa. Hamim. Ada hal ata 'alal ins. Tak kira. Memang dah di dada Quran tadi. Surah Al-Mulknya semua hafal, surah Waqiahnya, Ar-Rahmannya, dan menghafal pula ayat-ayat yang lain. Tuan-tuan, dah memang di dada. Tuan-tuan, ini yang disebutkan oleh pengarang kitab kita ni, tuan-tuan. Di dalam keadaan ini, orang itu akan beramal dengan penuh keyakinan. Dia akan beramal dengan penuh keyakinan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yakni penuh ikhlas. Ikhlas. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ikhlas ni tuan-tuan, kalau boleh kita buat dengan cara macam tu, tuan-tuan, hebat, begitu tinggi untuk mengamalkan amalan ikhlas tadi, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Sehingga kan kata ulama, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kunci daripada istiqamah itu ikhlas. Kunci daripada istiqamah itu ikhlas. Kalau tak ikhlas, macam mana nak jadi istiqamah? Macam tuan-tuan ni datang mendengar muka Jawa ni, ikhlas tak? Ikhlas tak? Pasal itulah jadi istiqamah, tuan-tuan, tak pilih bulu. Mana ustaz yang datang, mana ustaz yang datang mai, semua tuan-tuan dengar. Pasal apa? Ikhlas hati tuan-tuan nak dengar kuliah ilmu. Akhirnya hari-hari jadi istiqamah. Orang yang istiqamah ni janji Allah Ta'ala dah dijanjikan. Ayat yang ke-30 di dalam surah yang ke-41, tuan-tuan, surah Fussilat. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tu janji Allah. Orang yang istiqamah tadi dijanjikan Allah Ta'ala surga dah, tuan-tuan, surga. Tapi tak yakin lagi, tuan-tuan, dengan sebutan apa yang diajarkan oleh pengarang kitab ni. Itu pasal tajuk kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan sekalian, Habibullah. Siapa dia orangnya ni? Sebenarnya orang yang dikasihi Allah Ta'ala, orang yang menyintai Allah Ta'ala ni siapa? Tuan-tuan, macam mana orangnya? Adakah perbuatan tingkah laku kita di dalam sebuah kehidupan kita sudah menepati? Kalau belum, jom sama-sama kita ubah sikap kita. Tuan-tuan, tak boleh orang sebelah mengubah kita, tak boleh. Boleh tak? Boleh tak? Tak boleh tak? Tak boleh. Innallaha la yukhairu ma biqaumi hatta yukhairu ma bi anfusihim. Allah tak mengubah keadaan kita. Allah tak ubah, melainkan kita sendiri yang ubah. Kamu nak jadi baik, kamu nak jadi taat, kamu nak jadi orang alim, kamu sendiri yang mengubah. Kalau kamu nak pandai, pergi belajar. Pergi belajar, jumpa guru, adab guru. Bukan orang lain, kita sendiri yang mengubah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sebelum mula tadi adik Zakir tanya saya, macam mana ustaz pergi sana, jumpa siapa? Jumpa tuan guru. Sampai di mana? Di Patani, di Sekam, jumpa tuan guru Babali Sekam. Memang kita cari ke sana, kita ziarah dan kembara ilmu ke sana. Tuan-tuan, kita melawat dan ziarah ke pondok-pondok, termasuk ziarah ke tempat bekas pondok dan telaga yang ditinggalkan oleh Syed Daud Al-Fatani. Kami datang ke pondok Tuan Guru Babali, datang, tuan-tuan. Dan kami juga ziarah perkuburan Syekh Abdul Somad Al-Falembani, tuan-tuan, pengarang kitab Sayrus Salikin. Muslimin dan muslimat sekalian, kami kembara ilmu ke sana. Alhamdulillah, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, saya dapat diberitakan tadi, adik Zakir bagi tahu, hari Selasa ni pukul 9 pagi
Babali ada di Masjid Negeri. Wah, ni live ni. InsyaAllah. Jom sama-sama kita dengar. Jom sama-sama kita dengar tuan-tuan. Kalau ada masa pagi tu. Ada? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan menuntut ilmu tadi tuan-tuan ya, dengan cara apa yang telah disebut oleh pengarang kitab kita ni. Baik, yang seterusnya, kerana itu yakni orang-orang yang begini tidak akan yakni terdetik di hatinya untuk melakukan perkara-perkara yang keji ataupun mungkar. Tidak akan terdetik hatinya untuk melakukan perkara-perkara keji ataupun mungkar. Sebab apa? Dia rasa diawasi. Dia rasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Kata muslimin dan muslimat sekalian, seorang pengarang kitab Al-Hikam, Ibnu Athaillah menyebut tuan-tuan, muslimin dan muslimat sekalian, macam mana disebut hati kita nak dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana nur nak masuk ke dalam hati kita. Sedangkan dia kata kejahatan, keburukan, maksiat melebihi daripada kebaikan. Macam mana nak masuk kebaikan? Untuk itu tuan-tuan, lebihkan kebaikan, kita tutupi kejahatan. Kita tutupi keburukan dengan banyak melakukan perkara-perkara kebaikan. InsyaAllah dengan ingat yang ini tuan-tuan, kita semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tahu letak dan kedudukan kita tuan-tuan, bahasanya kita seorang hamba tuan-tuan, tidak luput daripada melakukan kesalahan tadi. Maka memperbanyakkan tuan-tuan zikrullah, mengingat Allah, dan memperbanyakkan disebut tadi membaca Quran dan seumpamanya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang seterusnya, perkara-perkara yang menyalahi hukum. Tidak akan melakukan perkara-perkara yang menyalahi daripada sumber hukum. Hukum yang ditentukan di dalam Al-Quran, Sunnah, yang dibawa oleh para alim ulama kita, ijma' ulama'nya, kias sehinggakan ke hari ini. Dan sekiranya ada ilmu-ilmu yang sedemikian, mereka tidak akan melakukan perkara-perkara keburukan yang telah disebutkan oleh pengarang kitab kita ni. Baik, yang seterusnya, yakni segala amalan menjurus yakni kepada keselamatan dan kesejahteraan dan keredaan Allah Ta'ala. Segala amalan mesti akan menjurus ke arah reda Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sejahteranya. Tuan-tuan, dan ilmu yang kita tuntut tadi, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, bagi laluan azan sekejap, lepas tu sambung sikit. Asyhadu an
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Allahumma rabbah tamatus salati qaim ati sayyidina Muhammad surab rajatal aliyata rabbah wa ba'ath maqama mahmudan lillahi wa innaka la tukhliful mi'ad. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, dan yang seterusnya firman Allah Subhanahu wa taala, wa minan nasi wad dawabbi wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadzalik innama yakhshallahu min ibadihil ulama innallaha azizun khafur. Sebenarnya yang menaruh yakni bimbang dan takut melanggar yakni perintah Allah Ta'ala hanyalah yakni orang-orang yang berilmu pengetahuan, yakni golongan para alim ulama. Dia takut melanggar apa yang telah memang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan takut apabila tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Taala. Golongan-golongan yang itulah yang disebut Allah Taala di dalam Al-Quran surah yang ke-35 di dalam ayat yang ke-28. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala sebut, dan hanya saja yang tuan-tuan yang takut kepada apa yang telah dilarang dan diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala sekiranya tak dibuat dan tidak ditinggalkan, itu golongan ulama. Jadi tuan-tuan, yakni orang-orang yang berilmu pengetahuan. Jadi kita pun dah menuntut lama dah. Guru yang dipanggil sebulan lebih daripada 40 guru. Terkadang siang malamnya, pagi petangnya, maghrib dan subuhnya, duha dan seumpamanya. Namun ilmu tututan muslimin dan sekalian terkadang sedikit. Perkongsian bukan semua dapat. Bila dapat pun tuan-tuan ada tapisan-tapisan yang ditapis terkadang, seperti mana kita sembahyang berjemaah tadi. Kita tengok sembahyang berjemaah tadi, kan dah bagus, dah elok tu berjemaah. Tapi kita tengok habis saja salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, ada yang terus berdiri. Ada tak? Ada. Okey. Itu yang pertama. Yang seterusnya terkadang duduk sekejap istighfar, terkadang ada yang tak sempat lagi istighfar, ada yang berdiri, ada juga. Ada yang tak baca lagi Allahumma antas salam, tak baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali yang imam baca tadi, ada. Nak kiranya tapisan-tapisan tadi. Ada yang tak baca ayatul kursi, kan rugi. Tak baca ayat kursi, rugi sangat.
Ada yang tak sebut subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 kali? Ada. Dia terus solat sunat, ataupun tak solat sunat dia cabut dah. Tuan-tuan muslimin, ada. Itu kaedah tapisan-tapisan tadi. Ada yang dah duduk ikut macam tu, tak baca doa, tak mengaminkan doa imam. Ada. Tuan-tuan, selepas tu pula tuan-tuan muslimin dan umat sekalian, ada solat sunat yang dikatakan solat selepas maghrib tadi, ada ba'diyah maghribnya, ada yang tak buat pun ada. Allah tapis semua. Dan yang tinggal berapa kerat yang ikut kaedah ni? Tak ramai nak dibandingkan penuhnya dalam mula-mula tadi. Kan dah bagus, dah elok tu, semua datang dah sembahyang, tapi ada peringkat-peringkat dia, tuan-tuan. Sehingga kan tuan-tuan, saya nak sebut kepada kita semua, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, nak cerita adab. Ramai mana tuan-tuan makmum yang sembahyang di belakang imam ni, imam tak habis lagi baca doa, dah kosong ni. Ada tak? Ada juga. Tengok adab. Kan adab tu salah satunya, tuan-tuan, agak-agak kalau kita tak boleh nak tunggu imam, jauh sana sikit, yang sini kalau boleh tunggulah, jangan kosong ni. Terkadang kosong ni belakang imam ni, terkadang lah. Cuba kita ambil berat tentang tu. Kadang tak ada teguran ke, memang terkadang lupa. Ada adab tuan-tuan, ada adab kita selaku makmum. Tinggal imam seorang, sini kosong dah semua, tak tahu lari ke mana, tak tahulah. Ni duduk dalam masjid surau ni, terkadang masa dekat luar tuan-tuan tak ada teringat nak buang ingus. Kat dalam surau buang ingus. Tapi orang-orang sini tak ada. Sini tak ada. Muslimin dan muslimat kan ada. Kan adab tu semua dalam masjid. Terkadang berlaku benda tu. Cuba kita dengar terkadang di lain-lain tempat, tapi bukan di sini. Ada. Semua adab. Inilah peringkat yang dikatakan oleh pengarang kitab ni, tuan-tuan. Orang yang ada ilmu tadi tak sama orang yang ada ilmu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia mesti jaga perkara-perkara benda-benda macam ni, ada adab. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, dah datang majlis ilmu, dah elok dah berjemaah, dah ada elok dah, tapi masih ada lagi tapisan-tapisan dari segi amal ibadat melalui ilmu yang kita belajar tadi. Baik, yang seterusnya, muslimin dan muslimat sekalian, orang-orang yang berilmu akan tetap, yakni pegangannya dengan Allah Subhanahu wa taala, sentiasa mengingati Allah dan yakni melakukan amal kebajikan. Sentiasa ingat Allah, sentiasa melakukan amal kebajikan. Tuan-tuan, saya pagi tadi hantar jemaah KLIA, tuan-tuan, terbang ke Madinah hari ni. Tuan-tuan, pemimpin yang pergi, yang memimpin jemaah yang kami hantar 36 orang tu, tuan-tuan, ada seorang Syekh Abdullah Jahab. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, apa pesanan dia? Pesanan dia, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia kata suruh taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, supaya Allah Subhanahu wa taala pelihara kita di dalam perjalanan sampai kita melakukan ibadat, menunaikan umrah dan tawaf di Baitul Haram. Disebut pesanan dia macam tu tadi, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Taat ni maknanya, tuan-tuan, mengikut kaedah apa yang telah, tuan-tuan, diperintah itu dibuat, yang dilarang itu ditinggal. Firman Allah Subhanahu wa taala sekalian, laisa birra an tuwallu wujuhakum qilal masriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabihi wan nabiyina wa atal mal
wa atal mala ala hubbihi zuwil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil was-sa'ilina wa fir riqabi wa aqamas salah wa ataz zakah wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra wa hinal ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Yakni kebajikan itu bukan hanya yakni menghadap muka ke arah yakni barat ataupun yakni ke arah timur. Kebaikan tadi dan kebajikan tadi bukan sekadar mengarahkan muka ke arah barat ataupun timur, yakni hanya sekadar beribadat saja, tetapi yakni beriman, yakni seseorang kepada Allah Ta'ala, beriman kepada Allah Ta'ala. Bila seseorang tadi beriman, tuan-tuan, dia tidak akan mencuri. Tidak akan mencuri, bukan setakat sembahyang saja. Bila seseorang tadi beriman, dia tidak akan minum arak. Kan macam tu? Bila seseorang tadi beriman, dia tidak akan menipu. Bila seseorang tadi beriman, dia tidak akan berjudi. Bila seseorang tadi beriman, dia tidak akan melakukan zina. Tuan-tuan, bukan sekadar menghadapkan wajah kita ke arah timur dan barat. Tuan-tuan, disebut tadi. Namun beriman itu juga perkara ketaatan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni beriman bukan setakat tu, beriman pula kepada hari akhirat. Tuan-tuan, yang di sana mesti ada balasannya. Tuan-tuan, Allah berikan macam-macam kepada kita. Tuan-tuan, ujian yang diberikan kepada kita semua diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kita ni kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara kita di Palestin diuji. Yang kita di sini perlu berdoa. Kita pun diuji juga, tuan-tuan. Diuji dengan perkara-perkara yang kecil. Terkadang kita lupa, Allah Ta'ala sebut wala nujikanna minal azabil adna dunal azabil akbar la'alakum yarji'un. Diuji oleh Allah Ta'ala dengan ujian yang sedikit, yang kecil-kecil. Tuan-tuan, terkadang kita tak perasan dengan perkara yang kecil itu, tuan-tuan, ujian bagi kita. Ada contohnya, takkan tak boleh sebut kok, tak ada beras tempatan, contoh. Ada ujian tak tu? Ujian. Diuji kita. Sebelum datangnya ujian yang besar, azabil akbari la'alahum yarji'un, supaya kita balik ke pangkal jalan, balik kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, supaya balik kepada perintah Allah Ta'ala, taat, lakukan salat, tak boleh tinggal selagi hidup, taat atas perintah, tinggal yang dilarang. Tuan-tuan, yakni beriman kepada malaikat, segala kitabnya, beriman kepada malaikat, tentera-tentera Allah Subhanahu wa taala nampak menolong dan membantu atas doa tuan-tuan semua, seolah-olah macam tu. Tuan-tuan muslimin dan umat sekalian, dan beriman kepada kitab Quran yang diturunkan, tuan-tuan, dengan semua ada 6,000 berapa ayat Quran? 6236. Dibagi pula ada 114 surah. Di dalam 114 surah tu, tuan-tuan, di dalamnya ada beberapa hukum hakam. Ada berapa hukum hakam, tuan-tuan? Hukum-hukum semua ada. Ancaman-ancaman ada. Termasuk diberikan ganjaran bagi mereka yang taat, diancam bagi mereka yang engkar. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kita mesti imani perkara yang sedemikian.
Kemudian tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, pada Nabi dan mendermakan harta yang dicintai kepada kaum kerabatnya. Kita dermakan sebahagian hartanya. Tuan-tuan, sana tu tabung apa? Tabung Palestin. Ada? Tak? Tuan-tuan, sebahagian kita hulurkan biarpun RM1. Tuan-tuan, RM1 malam ni kita yang hadir ni ada 10,000 orang. Dah 10,000. Ada 10,000 kita hari ni datang tak? Ada. Tuan-tuan, RM1 je. Dah ada 10,000 dah satu surau. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Dah? Nak ceritanya macam tu. Yang seterusnya muslimin dan muslimat sekalian, yakni mendermakan harta yang dicintai kepada kaum kerabat, pada anak yatim, kepada orang yang miskin, yang musafir, yang meminta-minta, dan membebaskan hamba, mendirikan salat, mengeluarkan zakat, menyempurnakan haji, apabila yakni berjanji, yakni sabar semasa yakni susah dan senang, dan di masa yang perang, mereka itulah orang-orang yang beriman, yakni orang-orang yang bertakwa, disebut di dalam surah yang kedua ayat yang ke-177. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, dah 8.30 dah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat tak boleh berhenti lama-lama, sebab masuk waktu dah awal. Berhenti lama tuan-tuan, semakin banyak disampaikan, banyak tak dapat nanti. Sikit disampaikan, sikit lagi banyak dapatnya. InsyaAllah berhenti setakat tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, saya nak iklan sikit tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Jadi tuan-tuan yang ingin menyertai kembara ilmu yang saya sebut tadi tuan-tuan, ke Patani masih ada lagi kosong pada 25 hari bulan ni tuan-tuan. Saya sendiri bawa ke sana. Dan untuk umrah 28 hari bulan 11 tuan-tuan, dah musim sejuk. Tuan-tuan yang ingin menyertai bolehlah dah hubungi saya tuan-tuan. Bulan 11 nanti 13 hari kita, dengan harga yang murah tu 13 hari kita duduk sana, InsyaAllah tuan-tuan. Saya sendiri pimpin daripada sini sampai balik ke sini. Dan yang seterusnya tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, biasa di sebelah sana ada tabung tuan-tuan, dan ada sedikit oleh-oleh yang tuan-tuan boleh tengoklah di luar sana tuan-tuan. Termasuk ada kalender Islam. Kalender Islam, terkadang kita hari ni tak tahu berapa hari bulan Rabiul Akhir hari ni. Berapa hari bulan tuan-tuan? Mujur depan kita ada TV, ada kalender Islam kat TV tuan-tuan. Kadang kalau tak ada tuan-tuan, lupa kita atas kalender Islam tu. Jadi tuan-tuan boleh dapatkan di luar sana. Nak kena ada kalender-kalender macam tu tuan-tuan. InsyaAllah berhenti setakat tu tuan-tuan. Aku qouli hadza astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Muhammad. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana min ibadika nuladika dika mastata'na. A'udzu bika min syarri ma sana'na bulaka bi ni'matika lana bulaka bi dzunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ja'alna hadza zam'an marhumat ba'd masuma. Allahumma inna nas'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min sururihim. Allahumma baddid samlahum wa farid dam'ahum wa satid kalimatahum wa zaljil aqdamahum. Sallit alaihim qalban min kalabik ya qahhar ya jabbar ya muntaqim ya Allah ya Allah. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mudriyas sahab wa hazim al ahzab ihzimhum mansurna alaihim
اهزمهم وانصرنا عليهم اهزمهم وانصرنا عليهم اللهم أعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين والنفاق والمنافقين والكفر والكافرين والظلم والظالمين اللهم انصر المسلمين المجاهدين في فلسطين وفي كل مكان وفي أي زمن اللهم أهلك اليهود ونصارى وأهلك الإسرائيل في كل مكان وفي أي زمن ربنا جعلنا مقيم الصلاة من ذرية ربنا تقبل الدعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبور وقنا عذاب المحشر اللهم اتم لنا حسن الخاتمة ولا تختم أجلا سوء الخاتمة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم قيموا الصلاة